Assalamualaikum. Hai, nama saya Loncai. Bersama sini dua orang adik saya, Aina Sofia dan Iman. Dia tadi seorang dia. Lupa Iman dah keluar. Okey, hari ni game kita main adalah game Five Nights at Freddy. Apa kata kak aku? Okey, dan selamat Ramadan kepada yang menonton. Okay, saya make English or Malay? Awak English ke Malay? Aku pada masa Malay lah. Okey, malam keempat tersambung. Cuba capai malam kelima. Kita mari, kita main. Hei, saudara, ada kurang tak? Dia takut dah, dia takut dah. Op. Okay, nampak bergerak. Okay, tu nampak ni bunny. Mana bunny? Mana bunny? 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 Mana kau bunny? Balik, jalan balik. Nampak balik? Tak. Oh, hilang. Nope, bye. Yeah, yeah. No. Yang tadi Chica, you did good, look good, little. Aika. Okay, night four. Oh, no, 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 no. No, yeah, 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 that's you, that's you, that's you, that's you, that's you. Tak tahu, ni gerak takut. Ke okay, situ lagi. Woo, nak seram dah. Okay. Dari jalan tu sekali nak open. Ini isi lagi. Okay. Dum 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 dum. Yes, you got a really nice voice there. Oh, oh, okay. No, no, okay, okay, okay. I want okay. Yeah. Tutup lah. Benda gadget. Tutup. Lampu. Dia nak dalam kelima ni. Kitchen. The chicken and the kitchen. Okay, okay, okay. Kebun. Oh, Freddy. Freddy out. Who let the Freddy out? Freddy. Tidak. Who let the Freddy out? Tu Chica. Tu bunny. 3 bateri, 300. Boleh survive ni. Dua peratus. Satu. Check dah habis bateri. Bateri lagi. Kena lepas ni. Kelima, malam terakhir. Nah. Aduh, au au au. Nah. I did it. Kita berjaya terbalik. Terbalik ketika sambung ke malam kelima hari ini. Tengok lepas ke tidak. Ya, kita kena lepas ke malam kelima. Yes, we are a gamer. Wow. Oh, sekarang gerak. Hai, Kak. I'm going to go to the hospital.
Bye bye. Open. Opo. Tadi aku pun nampak kau. Baru nampak. Jadi, Jika. Mana tu Jika? Itu gambar Jika. Ada Jika. Hey Jika. Kamera aku lagi dah. Tunggu nak main benda. Dom. Cepat. Okay, jumpa. Dia main kamera balik. Dia dah main balik. Bye. Ketuk dulu baru masuk. Engkau. Ya, balik. Angkat tu diam. Kedagi keluar. Tak ada sejuk ke kan? Bani. Itu Bani? Empat. Empat. Tak tu lah Bani. Kau foksi. Ha, dalam ni. Dia tak aku buka ke? Bani yang mana? Bani yang mana purple ni? Banyaknya okay, dah keluar.
Nanti dia keluar. Hai. Main juga. Bye. Dia kejap dia. Kita pertama bernama Mahi. Yeah, perkenalkan Mahi.